Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua pelajar. Okay, saya buat recording je lah untuk membincangkan soalan redox SBP tahun 2017 nombor 5. Okay, satu student dia buat eksperimen untuk a distance in a redox reaction between iron to sulfate solution and acidified potassium. So, bila kamu tengok sahaja equation ni, dia redox, maksud redox ada oxidation and reduction. Okay, we go to the first question. Okay, first question, state the color change. So, iron 2 menjadi iron 3. So, iron 2 menjadi iron 3, that is from the green to brown. Green to brown. Dalam buku teks ditulis green to yellow pun akan diterima. Okay, state the process in A1. So, you see here, plus 2 menjadi plus 3. So, that means that is a increasing in oxidation number. So, that is a oxidation process. Okay, so calculate the oxidation chromium. So, chromium here. So, macam biasa, okay, andaikan dia sebagai X. Okay, time with the 2. Okay, kenapa 2? Sebab sini 2. Okay, O, okay, plus dengan O. O charge dia adalah negatif 2. So, ada berapa O? Ada 7. So, time with the 7. So, equal to negatif 2. Mana dapat negatif 2 ini? Okay, so kamu dapatkan X sahaja. So, X sahaja. Okay, X sahaja adalah positif 6. Okay, mesti tulis positif ataupun negatif. Baru kamu dapat point nombor 2. Okay, soalan yang seterusnya iaitu soalan untuk reducing agent. So, reducing agent, okay, reducing agent adalah bahan yang menyebabkan proses penurunan. So, bila Fe2 plus menjadi Fe3 plus, so ini adalah proses oxidation. So, bahan yang menyebabkan reducing adalah bahan dekat sebelah dia. Yang dekat sebelah dia, yang satu lagi. So, dia melakukan proses pengoksidaan. Bukan sebelah lagi. Dia melakukan proses pengoksidaan, yang ini melakukan proses penurunan, reducing. So, that means dia melakukan proses pengoksidaan, maksudnya dia adalah ejen penurunan. Okey, lagi sekali saya cakap. Okey, contohnya ini. Ini yang melakukan reducing agent, undergo the reducing agent, reduction process. So, dia akan reduction process, maksudnya dia adalah ejen pengoksidaan. Tapi ini proses oxidation, dia automatic menjadi reducing agent. So, reducing agent kat sini adalah Fe2 plus lah. So, kamu buat dia Fe2 plus ion, ataupun kamu jawab iron to sulfate, ataupun FeSO4 is accepted. Okay, soalan nombor 2. Soalan nombor 2 dikata explain your answer. So, explain begini. Point yang pertama, iron to ion loss ataupun release electron to form the iron 3. So, iron to ion is oxidized. So, dia ada oxidized, automatic dia adalah reducing agent. Ataupun kamu nak cakap based on the transferring of electron, transfer. So, release. Bila release, maksudnya dia adalah reducing agent. Release. Reducing agent but undergo the oxidation process. Okay, soalan nombor D1. Okay, soalan D1 dia bagi YouTube galvanometer. Bila nampak je YouTube, automatik dalam kepala kamu eksperimen dan ini. Dalam buku teks. Okay, buku teks muka surat 115. Kamu kena set up begini. Okay, dan label. Kita tengok skema. So, mesti ada galvanometer. Okay, mesti ada elektrod, carbon elektrod. Mesti ada oxidation. Mesti ada reduction, dilute. Okay, ini. Okay, ada, semua ada 1 mark. Correct label. Then, functional diagram. So, that means wire ni bersambung semua. Dan, stopper kamu kat sini. Okay, stopper kamu kat sini jangan tenggelam. Kena keluarkan. Kena keluarkan. Okay, dia punya paras ini pun kena tahu. So, baru dapat functional diagram. 2 marks for you. Okay, soalan nombor 2. Okay, D2, dia kata the student replace the dilute sulfuric acid with the sodium carbonate solution. Galvanometer needle do not deflection. So,
dia tukar dilute dengan sodium karbonat. Okay, you know that sodium karbonat ni apa? Dia adalah salt. Okay, so adakah dia boleh mengkonduksi elektrik? Dia adalah garam yang insoluble salts. So insoluble salts, ions cannot move between two solution, ataupun kamu akan cakap incomplete circuit. Incomplete circuit. So untuk bab ini, untuk soalan ini kamu dapat 11 markah. Okey, faham ya? Okey, untuk yang redox, so kita pergi kepada chapter 14 iaitu chapter 4 thermochemistry. Okey, soalan ni thermochemistry semuanya pattern yang sama. Bila saya cakap tentang pattern yang sama, maksudnya ada definition pertama. Ayat ini contohnya MRSM 2017 dia bagi satu tentang hydrogen powder dekat develop in China, bla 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 bla, dia bagi negatif. Yang ini je maksud kat sini. Dekat sini ya. Dia punya hint soalan dia. Yang lain tu hanya untuk pengetahuan kamu saja je. Okey. Dia tanya exothermic ke endothermic. Bila nampak aja negatif ni, so that mean that is a exothermic. Heat is released. So exothermic heat reaction is a negative, which indicate the heat is evolved. Heat is released in the reaction. Okay, kamu dapat 1 markah. Okay, write the chemical equation for combustion of hydrogen. Bila dia cakap combustion, maksudnya hydrogen tidak balaskan dengan oksigen. So hydrogen tidak balas dengan oksigen, kamu akan dapat water. So H2 plus O2 H2O. Kamu nak letak separuh boleh, ataupun dua ni kamu letak ke atas. Daratkan ini 2, ini 2. So dapat ini. Ini betul, ini pun betul. Mana yang kamu mudah untuk balancing. So correct product and reactant dan balance. So jangan pula setengah pelajar hydrogen dekat sini dia buat H saja. Dia hydrogen gas. So yang soalan yang seterusnya, macam saya cakap, mesti dia akan buat level, energy level. So ini ada energy level, pastikan ada energy, reactant, product, dan ini pastikan ada unit, baru kamu dapat 2 markah. Okey, soalan seterusnya, calculate the number of mole. So dekat sini dia bagi 50 gram of liquid hydrogen. So daripada 50 gram you convert to the mole. So mass of convert to the mole, divide with the molar mass. So mass mole divide with the molar mass. Okay, they have a 2 atom of the hydrogen. 2 times 1, so 25 mole. Okay, got it? Okay, amount at energy level release. So H equal to MC theta. So, energy release. Okay, energy release. Dia tak kata heat of combustion lagi ya, energy release. So 50 gram macam biasa, H sama dengan MC theta. So MC theta. So M kat sini berapa? C berapa? Theta berapa? So tengok balik soalan dekat sini. Okay. So di sini, saya silap. Di sini dia bagi tentang heat combustion. So daripada heat combustion ini, so kamu tahu heat combustion ini adalah bersamaan dengan 1 mole. So tadi kamu dapat 25 mole. So 25 mole ni sama dengan heat release. Sama dengan H. So 25 mole time with the 282 divide with the 1. So kamu akan dapat ini, bentuk ini. Okey, boleh ya? Okey, sekarang ni pergi kepada soalan yang seterusnya. Dia tanya, hydrogen is considered as a clean fuel. Justify why advantage. Okay, hydrogen over fossil fuel. Apa advantage dia? So kamu tahu dia ada clean fuel. So advantage dia, the product of the combustion hydrogen is a water. Aku nampak ya tadi, production, produk kamu adalah water. So water ni bersih tak? So confirm dia adalah bersih and non-polluting. So this question is 11 marks. So pergi kepada Pahang set 1 nombor 4. So yang ini, soalan yang ini dia bagi ini adalah eksperimen heat displacement. So dalam kepala kamu tahu, ingat heat displacement mesti ada metal, mesti ada salt solution. Okay, mean, nampak tak saya cakap? Dia mesti akan tanya meaning. So meaning mesti dalam kepala.
heat change when 1 mole of the metal is displaced from its solution. Betul tak? By a more electropositive metal. Okay, dapat ah. So, nampak soalan? Okay, senang ah. Why plastic cup is used? Kenapa plastic cup is used? To reduce the heat loss to the surrounding. Okay, C. State one observation. Apa yang kamu nampak kat sini? Ha? Kamu nampak temperature dia meningkat ke tak? Ha, begitu. So, temperature will increase. Bronze solid is deposit. Kamu nampak? Sepatutnya kamu boleh tahu sebabnya nanti copper, zinc nanti dia akan kick copper, so copper akan terhasil. So, copper tu berwarna brown lah. Sebab tu dia kata sini brown solid is deposit, ataupun blue color solution is become paler. Sebab kenapa become paler? Sebab ion copper tu akan semakin berkurang. Okay, nombor soalan yang seterusnya dia akan tanya calculate the heat change. So H equal to MC theta. H equal to MC theta. So cari H, M berapa? So M dekat sini berapa? So dapatkan M kat sini. So 100 cm3 tukar kepada mass kali dengan theta 4.2 kali dengan C kali dengan C 4.2 kali dengan theta, theta tolakkan ini. Okey, dapat 10. So soalan jawapannya akan dapat 4200 joule. So seterusnya heat displacement. So macam biasa, macam tadi, berapa mole yang kamu dapat tadi, berapa mole yang ini kali N sama dengan MV over 1000 dulu. Dapatkan mole dia dulu. So bila dapat mole, itu sama dengan H. Sama dengan H ni. So kalau 1 mole berapa? So sepatutnya kamu akan dapat, tak ada jawapan dekat sini. Okey, jawapannya sepatutnya kamu akan dapat 84 kJ per mole. So soalan seterusnya. Okey, state the type. Bila type ni jadi dua je. Exo, endo. Exo ataupun endo. Ada dua je. Exo dengan endo. Endo pula. Endo. So dia temperature is increased, so confirm dia adalah exothermic. So F adalah suggest another metal that can displace copper to ion. Okay, so maksudnya apa metal yang di atas copper? Kamu boleh guna magnesium, iron. Okay, so kita minta kat Abah. Abah, ambil air. Okay, kemudian pergi kepada Perlis 2017. Okay, heat displacement lagi sekali. Nampak? Ditanya meaning. Why does iron in the form of powder is used? Kenapa iron guna dalam bentuk powder? Untuk meningkatkan kadar tindak balas. Okay, B. Okay, B. High the rate of reaction. Saya tengok mana soalan yang tak pernah lagi jawab je lah ya. Plastic cup sama juga, release to heat loss to the surrounding. Sekali lagi, complete the following. So kamu tahu ni akan turun, so ini akan jadi copper tambah Fe2 plus. So total heat release H sama MC theta. Mole ni dapat daripada sini, N sama dengan MV over 1000. Ini ya. Okay, so lagi number of mole. So dapat number of mole tadi, N sama MV over 1000. Heat displacement, dapatkanlah. So ini mole ni sama dengan heat release tadi. So kalau 1 mole berapa? Okay, so jawapan dia di sini. Okay, boleh salin 0.5. Yang ini. Pastikan negatif ada, pastikan unitnya mesti ada. Okay, kemudian ini 9 markah. Tengok kedah. Soalan ni sama. Saya tak nak lah tu sangat ya. So ini kedah. Meaning lagi sekali, nampak? So kat sini dia apa? Siapa asid sama alkali. Okay, sadangkan dia kata. Name the acid X and Y used. So acid X, hydrochloric acid, sodium hydroxide. So heat of the neutralization is heat release when 1 mole of hydrogen ion react with the 1 mole of hydroxide ion to produce 1 mole of water. So ini adalah equation dia. Dia minta equation, kemudian dia minta number of mole. Ini pun senang. Heat change pun senang, theta. Okay, theta. So sini dapat heat change berapa? Heat change ke heat loss? Okay, heat change in the experiment, H lah. Kemudian dapatkan heat of neutralization, rho
predict the value if replaced with ethanoic. So you know that ethanoic ni adalah weak acid. So confirm dia punya jawapan dia adalah adakan lebih smaller than yang kamu dapat yang ini. Yang ni. So di sini energy level tadi kan saya dah ajar, boleh buat dia punya equation untuk water tadi, ataupun kamu boleh buat dia neutralization it accept. Okey. Kemudian 2017 SBP. Kita tengok soalannya sama. Dia akan tanya kenapa polystyrene cup, apa observation beside the temperature change. Okay, observation. Yang ini displacement. So confirm brown precipitate will form. Mana dapat brown? Copper. Copper metal. Copper ni akan displace. Zinc akan displacekan copper. So copper akan terbentuk. Okay. So calculate the heat change, compare a student using different polystyrene cup. Dia guna size yang berbeza. Okay, mana satu yang akan student tu pilih? So dia akan pilih polystyrene P. Okay, kenapa? Sebab the surface area of solution exposed is smaller, sebab dia punya expose punya luas permukaan dia lagi kecil, dan energy heat is release surrounding adalah makin berkurang, less. Okay, kemudian if the student wants to obtain the higher heat of displacement copper, state the one metal. So cari yang metal yang di atas lagi zinc. Okay, so contoh dibagi kat sini aluminium ataupun magnesium. Okay, sebab distance between aluminium and copper ataupun magnesium dengan copper lebih tinggi, lebih besar di dalam siri ke electrochemical series. Okay, pergi ke Terengganu 2017. Okay, ini heat of combustion. Tengok, dia tanya lagi meaning. So, meaning confirm kena hafal. Okay, heat release when 1 mole of substance is completely burned in oxygen. So, soalannya seterusnya, mesti dia akan tanya heat of combustion. So, kemudian dia bandingkan, dia masuk sekali dengan heat of neutralization. Okay, lepas tu dia akan bandingkan kenapa. So, kamu nampak ini HCl, strong acid, ini adalah ethanoic acid, that is a weak acid. So hydrochloric, weak, strong, dah dapat 1 markah. Okay, dissociate completely in a water. Meanwhile, the ethanoic is weak acid, dissociate partially in a water. So yang ini ayat yang kedua, point kedua. Some of heat release is used to dissociate ethanoic acid completely. Dia hanya menggunakan haba yang sedikit sahaja untuk bercerai. Okay, manakala untuk asid ethanoic, maksudnya asid ethanoic, hydrochloric adalah lebih kuat bercerai lengkap. Okay, so hanya menggunakan haba sedikit sahaja untuk penceraian. Okay, bahagian haba dibebaskan untuk penceraian asid ethanoic yang lengkap. Okay, kepada soalan nombor 2, ini adalah untuk mencari theta. So macam biasa, ini adalah untuk ini adalah untuk heat of neutralization, energy level diagram. Okay, sekali lagi soalan nombor 6. Okay, soalan nombor 6 pun sama. Dia gunakan hydrochloric acid, maksud neutralan, tulis persamaan ni tahulah, tak ada masalah ini. Okay, bilangan mol untuk HCl, N sama dengan mv over 1000. So the heat change, heat yang akan keluar adalah H sama dengan MC kita masukkan tu haba peneutralan. Ini sama dengan 0.1, 5460 sama dengan 0.1. Kalau 1 mol samaan berapa? So kirakan. So ini energy level diagram. So soalan nombor E1 dia tanya ramalkan kalau asid ethanoic. Sama lagi sekali soalan yang sama. Okay, chemical of consumer. Okay, pergi kepada bab chemical for consumer. Okay, soalan ini untuk prepare a soap. Okay, substance X is one of the reactant used to preparation of soap. Okay, so you know substance X ni mesti adalah untuk menghasilkan sabun mesti ada oil. Mesti ada oil, minyak. So namakan satu. So nama dia oil. So kemudian substance X is one of the carbon. So apa substance X? Substance X tadi oil tadi, what the homologous. Bila dia cakap homologous ni sama ada alkane, oil. So ester, oil pula ester. So dia adalah ester. Oil adalah ester. So nama proses adalah saponification.
Okay, ini pula tentang effective or cleansing action. So, yang ini dia guna cleansing action A, oil stain remain. Yang ini oil akan remove. Ni ada lagi kekotoran. So, namakan jenis pencucian. Okay, masih lagi ingat tak untuk bab ini? Yang mana digunakan antara soap ataupun detergent. So, you know that soap is effective in a soft water, but detergent tak boleh dalam soft water. Tapi kita tengok kepada soalan dulu. Oily stain soap in hard water. So, hard water confirm cleansing agent A adalah soap. Sebab soap tak boleh bertindak di dalam hard water. Tapi untuk agent B dia clean. So, confirm dia adalah detergent. Sebab detergent can show the cleansing action in a hard water. Okey, kemudian pergi kepada soalan yang seterusnya. Nyatakan state one ion that had hard water. Okay, magnesium. Magnesium. Ataupun calcium. Okay, soalan yang seterusnya ini bukan. Okay. Terengganu 2017 nombor 2. Ini pun adalah cleansing action of agent A in hard water. So, what is hard water? Okay, hard water is a water that contains calcium and magnesium. So, confirm dia adalah detergent. So, remove. Okay, based on it is obtained, the cleaning agent is effective. Kita terangkan pemerhatian kamu. So, kamu sebut mengenai cleansing action of the detergent. Samalah juga dengan cleansing action of the soap. So, hydrophobic, grease, and hydrophilic, dissolve in water, scrubbing. Ni 1 second mark. Okay, ialah hydrophobic. Yang kedua, kamu cakap tentang scrubbing. Dapat 2 markah. Okay, kemudian, so food additive. Add to soft drink to sweeten. So, memanislah. Pickle chili. So, ini adalah untuk preservative. So, X adalah contoh untuk sugar. Sugar, soft drink. Sweeten. So, dia adalah with sugar. Dia nak minta contoh kan. So, sugar. That is a vinegar. Vinegar. One of the food additive above is not suitable for diabetic patient. Suggest another food. So, aspartame untuk pengganti gula. Okay, soalan yang seterusnya adalah untuk ini aspirin. Paracetamol dengan aspirin. Okay. Kemudian state which analgesic is more suitable for children. Okay, children. Bila nampak children saja, apa-apa yang mild mesti adalah paracetamol. Aspirin tak boleh. Okay, paracetamol sebab aspirin ni tak boleh sesuai sebab dia adalah acidic. Okay, kemudian pergi kepada soalan yang seterusnya. Okay, ini adalah ice cream. So, name the major component in a glass. Glass silika lah. Ini bab untuk bab 9 tingkatan 4. Okay, kemudian dia tanya lecithin is added to the ice cream, the texture becomes smooth. Okay, state the type additive. So, type additive adalah stabilizer ataupun emulsifier. Kemudian, state another type of food additive. So, kamu nak letakkan preserve ataupun thickening ataupun coloring. Okay. Kemudian, mengalami sakit perut after stomach ache. So, cadangkan satu jenis ubat. So, ubat dia sesuai adalah analgesic ataupun paracetamol. Okay, SBP 2017. Okay, R used to relieve pain, S infection. So, R kamu tahu dia mesti adalah analgesic. S mestilah antibiotic. Give reason why R is not suitable for his 1 year. Kenapa tak sesuai untuk bagi dekat anak dia yang umur 1 tahun? Sebab ini yang mana ya? Soalan mana ya? Akan menyebabkan pendarahan. SBP 2017. Pahang, Terengganu, SBP. Yang ni hilang. Akan menyebabkan pendarahan dan tak sesuai untuk kanak-kanak. Nombor 2, what action? Tak ada juga. What action must be taken to make sure that taking medicine is effective? So, mesti ambil sampai habis. Makan sekali habis, full term. Makan sampai habis untuk membunuh semua bakteria. To kill all the bacteria.
Kelantan 2017 nombor 2. Okey, ini aspirin paracetamol, tulis formula. So kamu kira lah ada berapa C, ada berapa O, OH dengan H. Ini pun paracetamol pun sama. So aspirin C9, H8O4, paracetamol C8H. So kamu kira berapa C, berapa H, berapa O. So aspirin paracetamol, that is analgesic. Amin mengikuti perkemahan sekolahnya, di tangan terkena pisau, tu batin pada lengan wajah. Okey, wajah tak? So ini dia tanya wajah ke tak? Wajah ke tak? Kamu sebut wajah dapat markah, kamu sebut tak wajah pun dapat markah. Okey, wajah sebab ubat tradisional kurang memberi kesan sampingan. Ataupun bila dia kata tak wajah sebab penyediaannya tidak mengikut spesifikasi yang betul. So kamu jawab wajah boleh, tak wajah. So kalau kamu tak jawab, itulah bermasalah. So tak dapat markah apa. Okey, wajah dapat 1, alasan dapat 1 markah. So itu sahaja untuk soalan kita untuk hari ini. So sila lengkapkan semua jawapan dan buat pembetulan. Okay, see you again.